Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Surat Media bersama aku kan macam biasa. Aku akan cerita pasal bola sepak tempatan. Okey, sekarang ni kita nak recap match suku akhir kedua Piala FA untuk musim 2024-2025. Tapi sebelum aku start recap, korang dapatkan dulu buku ni. Buku cerita Liga Bola Sepak Malaysia untuk musim 2023. Semua cerita yang berlaku dalam musim 2023 ada ditulis dalam buku ni. Dituliskan khas oleh fans-fans bola sepak Malaysia korang boleh dapatkan di TikTok Shop Suramida. So, Okey, kita sambung cerita pasal recap suku akhir Piala FA. Kita mulakan dengan match di antara JDT bertemu dengan Malaysian University. Match kali ni JDT turun sebagai home team, Malaysian University pula sebagai away team. 20 minit match berlangsung JDT gagal menjaringkan sebarang gol Juan Munez 3 kali kena palang Lepas Azan Isha Baru Juan Munez berjaya menghasilkan gol Pertama JDT Menerusi lencongan yang mengelirukan Keeper Malaysia University Mungkin berkat azan Isyak tu ah JDT mula mendapatkan momentum untuk menjaringkan gol demi gol. Total 8 gol dijaringkan oleh JDT dalam match kali ini. Kalau tak ada palang mungkin JDT dah tambah 4 gol lagi. 3 try Juan Muniz kena palang, 1 try Berson kena palang. Keeper Malaysia University ni pun power juga sebenarnya. Banyak save yang dia berjaya buat. Sanggup korbankan badan dia bertembung dengan Bergson untuk save bola pada minit ke-60. Akhirnya member tu terpaksa dikeluarkan dan second keeper Malaysia University dimasukkan. Dan hampir-hampir je second keeper ni nak injet kali ni bertembung dengan Roman Morales. Aggregate 13-0, JDT tewaskan Malaysia University dan layak ke semifinal. Ada juga hater cakap yang JDT ni tak ada hati perut turunkan the best first eleven untuk bertemu dengan kelab Liga M3. Hmm, boleh pula macam tu. Next match, Kedah Darul Aman bertemu dengan Penang. Derby utara ketiga berturut-turut pada musim ni. Penang turun dekat Stadium Darul Aman dengan agak garang. Diorang terapkan tactical high press untuk dapatkan ball position dan melancarkan serangan pantas. Minit ke-70, Neto hampir je skor gol untuk Penang tapi free header dia kena palang. Time second half, Penang ada peluang untuk dapatkan penalti. Sami Kuti terupas cantik ke Nabil Lapie tapi Irfan Zakaria berjaya clear ball dulu. Hujung-hujung match, tak ada sebarang jaringan yang dijaringkan oleh kedua-dua tim. Akmal Rizal, coach Penang menolak Rafael Victor main ke atas sikit tapi malangnya bila dia ada peluang keemasan nak shoot dia pergi clear ball pula mungkin dah biasa clear ball bila main dekat posisi defender end up keputusan seri 0-0 kedah layak ke separuh akhir dengan aggregate tipis 1-0 match seterusnya sabah bertemu dengan terengganu first leg Sabah dibantai Terengganu dengan keputusan 4-0. Second leg, Sabah dibantai juga kali ini dengan keputusan 3-0. Match ni menarik sebab Safawi nampak semakin perform. Kembali mendapatkan sentuhan jaringan dia. Lepas tu Akhil Rashid pun berjaya skor first goal dia bersama dengan Terengganu. Last goal Terengganu daripada free kick Marin Pitch melambung cantik terus ke top corner. Yang tak menariknya bila kita terpaksa tengok Sabah dibantai sampai macam ni sekali lah. Dekat home pula tu. Dua match aku tengok Sabah main Nampak macam diorang dah tak berapa nak organize Terutamanya dekat bahagian defend Farewell yang tak indah lah buat Ramon Machado Yang decide nak belah daripada Sabah Last match, Selangor bertemu dengan Kuching City. Orang cakap match ni dah macam level final Piala FA lah. Dramatik nak mam. Kuching City hadir ke Stadium MBPJ dengan kelebihan jaringan. Tapi macam aku cakap sebelum ni, 2-1 tu tak cukup bila jumpa Selangor dekat home. Selangor confirm nak all out bila main depan fans diorang. Tapi Kuching City berjaya juga kejutkan Selangor. Skor first goal pada minit ke-15. Selangor still berjaya comeback dengan 2 gol lepas tu. Berjaya menamatkan 90 minit perlawanan dengan kedudukan semasa tiga sama. Referee bagi injury time 20 minit sebab ada masalah spotlight terpadam. lepas tu, player-player Kuching City pun banyak main delay game. Diorang rendahkan tempo permainan, tak nak bagi Selangor terlalu dominate. Dalam tempoh 20 minit tu lah yang macam-macam berlaku Time ni lah macam-macam drama jadi Orozco kena red card Mula-mula dia kena tarik Diego Tapi masalahnya tindakan susulan dia tu yang nak bertumbuk So memang Orozco deserve red card Selangor main dengan 10 orang Tapi mampu lagi menjaringkan gol Ingatkan gol kemenangan Selangor lah Tapi tak habis celebrate lagi Kuching City lepas tu berjaya menjaringkan gol penyamaan membuatkan kedudukan semasa time tu menjadi empat sama. Kalau ikutkan rules lama, Kuching City dah boleh layak ke semi final dah sebab ada kelebihan jaringan di tempat lawan. Tapi rules tu dah tak pakai sekarang ni. So match diheret ke extra time pula 30 minit. Time extra time Razi yang baru baik enjin kena red card pula 8 player dan satu keeper ah memang Selangor tak ada taktika dah lah fokus bertahan je untuk kekalkan kedudukan semasa kucing city yang ada kelebihan player pun tak galak sangat nak attack Selangor diorang main play safe rendahkan tempo permainan dan akhirnya match ni drag ke penentuan penalti. Safwan Baharudin take the lead untuk angkat first penalti Selangor. Lepas tu bagi budak-budak muda Selangor ambil penalti. Semua penalti Selangor skor. Penalti terakhir Kuching City diangkat oleh player import Yuki Tanigawa. Tapi malangnya dia rembat penalti tu kena palang pula. So match tamat dengan penuh dramatik Selangor berjaya layak ke semifinal lepas memenangi penalti ni. Memang dramatik gila lah match ni. Patutnya kalau match macam ni jadi dekat final baru lah syok. Ini dekat final mudah-mudah je dibantai oleh tim selatan. Hmm. So dekat semifinal JDT akan berjumpa dengan Kedah Darul Aman. Selangor pula akan jumpa dengan Terengganu. Top scorer Piala FA sekarang ni masing-masing player ada 4 gol, Dua player JDT, satu player Selangor. Itu je untuk video kali ni. Kita jumpa lagi on the next video. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.